चले हम डर चले सो नहीं तो बंग No, polanya malah sih. Udah pola tabung bunga udah. Udah pola tabung bunga. Thank you.
Ini ada di lubang. Dulu, Fik. Udah. Agetan dah, Rufi. Tang, Fik. Ya, Bu. Hah? Udah, dengan ini, David, ya. Iya, macam sendiri. Kenapa dikurung di arah dulu? Dulu, belum keling. Abu Ibi le, Abu Ibi, Abu Ibi. Apa nak sotik you? You. Okay. Mantap, Bi. Lepik, kasar, Bi. Belok, Bi, tak?